Shalom, selamat pagi saudara-saudariku dalam Kristus. Kami mengalu-alukan kehadiran kalian semua yang setia menyertai kebaktian online. Semoga berkat dan perlindungan Tuhan berserta kalian selalu. Topik kobahan pada minggu ini adalah tentang pergelutan. Pada saat kita menerima Yesus, kita adalah ciptaan baru. Yang lalu telah berlalu dan yang baru telah datang. Namun karena kita masih di dalam dunia ini, kita masih ada pergelutan dalam hidup. Dan hati kita karena ada dua nilai yang berlawan dalam diri kita. Mari kita selidiki firman Tuhan, pergelutan yang kita alami, agar dapat memilih dengan bijaksana. Jadi sebelum kita mendengarkan khotbahan, di sini saya ada beberapa pengumuman. Pertama, marilah kita bersukacita memberi untuk kerajaan Tuhan. Anda boleh memberi melalui bank transfer secara atas talian, Sarawak Pay, dan Duit Now QR. Senarai bank dan e-wallet yang terlibat adalah seperti yang tertera pada skrin. Sesungguhnya setiap kesempatan untuk memberi merupakan anugerah daripada Tuhan. Pihak gereja mengucapkan terima kasih dan kiranya Tuhan memberkati kalian semua dengan berkelimpahan. Yang kedua, mari kita mendorong satu sama lain untuk beribadah di gereja pada hari Ahad, yaitu pada pukul 9.30 pagi. Agar kalian dapat disegarkan dan merasakan hadirat Tuhan yang lebih lagi dan persekutuan bersama saudara dan saudari seiman. Namun, jika kalian tidak dapat hadir, sila ikuti kebaktian online pada pukul 10.30 pagi. Sekian pengumuman pada hari ini. Mari kita memuji dan menyembah Tuhan bersama-sama. Amin, haleluya. Shalom, selamat pagi saudara dan saudari. Pada pagi ini, yang berada di rumah, apa kabar semua? Pada pagi ini kita ingin bangkit sekali lagi untuk kita mempersiapkan diri, memuji dan menyembah Tuhan kita. Amin. Haleluya, sudah sedia? Karena Tuhan kita adalah Tuhan yang kuat dan penuh dengan kemuliaan. Amin. Sekali lagi semua, mari kita katakan, terpujilah namamu. Amin. Semua. Terpujilah namamu Tuhan, kuat dan penuh kemuliaan. Satu suara kami nyatakan, kebesaran-Mu kekal selamanya. Terpujilah, terpujilah namamu Tuhan. Ajaib dan penuh keagungan. Satu hati kami nyatakan, kerajaan-Mu kekal selamanya. Engkaulah Raja atas dunia, menghancurkan kutuk dan membebaskan jiwa. Kami bersorak, bertepuk tangan. Engkau Tuhan berjaya dan memerintah untuk selamanya. Sekali lagi. Amin. Terpujilah. Terpujilah namamu Tuhan.
menghancurkan kutu dan membebaskan jiwa. Kami bersorak, bertepuk tangan. Engkau Tuhan berjaya dan memerintah untuk Engkaulah Raja atas dunia, amin, yang menghancurkan kutu dan membebaskan jiwa. Kami bersorak, bertepuk tangan. Engkau Tuhan berjaya dan memerintah untuk selamanya, dan memerintah untuk selamanya, dan memerintah untuk selamanya. Amin, haleluya, amin. Beri kemuliaan kepada Tuhan kita pada pagi ini, dan memerintah untuk selamanya, selama-lamanya. Tuhan adalah Raja kita. Engkaulah Raja atas dunia. Haleluya, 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 Yesus. Amin. Engkaulah Raja atas dunia, yang menghancurkan kutu dan membebaskan jiwa. Kami bersorak, bertepuk tangan. Engkau Tuhan berjaya dan memerintah untuk selamanya, dan memerintah untuk selamanya. Haleluya. Dan memerintah untuk selamanya. Haleluya, haleluya, Yesus. Engkaulah Tuhan, Engkaulah Raja yang memerintah untuk selamanya di dalam hidup kami. Setiap kami Tuhan yang berada di hadapan Engkau pada pagi ini, Tuhan, kami bawakan hati kami sekali lagi untuk datang kepada Engkau Tuhan. Persiapkanlah hati kami, persiapkanlah Tuhan pribadi kami, apabila kami datang untuk menyembah Engkau, supaya Tuhan nama Engkau ditinggikan, nama Engkau Tuhan dimuliakan. Tuhan, Engkaulah kekuatan bagi kami, Engkaulah ketenangan Tuhan di dalam hidup kami, dan Engkaulah cahaya bagi setiap kami Tuhan. Haleluya, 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 Yesus. Amin. Mari kita datang kepada Tuhan pada saat ini. Kita ingin menyembah Tuhan kita. Katakan, kekuatan di jiwaku, ketenangan batinku, ada dalam hadirat-Mu. Ku menyembah-Mu. Tersungkurku di kaki-Mu, rasakan hadirat-Mu ya Tuhan. Takkan ku melepaskan-Mu, Kau cahaya bagiku, mengiring-Mu seumur hidupku, masuk dalam rencana-Mu Bapa. Pikiranku, kehendak-Ku, ku serahkan
sekali lagi. Amin Yesus. Amin. Kekuatan di jiwaku, ketenangan batinku, ya Tuhan, haleluya. Ada dalam hadirat-Mu, menyembah-Mu, tersungkur kami di kaki-Mu, Tuhan. Tersungkurku di kaki-Mu, rasakan hadirat-Mu. Takkan ku melepaskan-Mu, Kau cahaya bagiku, mengiring-Mu seumur hidupku, masuk dalam rencana-Mu Bapa. Pikiranku, kehendakku, ku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalam-Mu, ku kan teguh bersama-Mu Tuhan. Jadikan ku bencanamu untuk memuliakan-Mu, mengiringku seumur hidupku, masuk dalam rencana-Mu Bapa. Pikiranku, kehendakku, ku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalam-Mu, ku kan teguh bersama-Mu Tuhan. Jadikan ku bencana-Mu untuk memuliakan-Mu, mengiringku seumur hidupku, masuk dalam rencana-Mu Bapa. Pikiranku, kehendakku, ku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalam-Mu, ku kan teguh bersama-Mu Tuhan. Jadikan ku
Jadikanlah kami bejana-Mu Tuhan untuk memuliakan nama-Mu. Inilah kami Tuhan, berdiri di hadapan Engkau. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Bapa. Engkaulah kekuatan Tuhan bagi jiwa kami. Oh Tuhan, Engkaulah segala-galanya di dalam kehidupan kami. Ketenangan Tuhan yang sentiasa ada di dalam kehidupan kami. Terima kasih Yesus. Terima kasih Bapa. Kami serahkan semuanya ke tangan anak tunggal-Mu, Yesus Kristus. Amin. Shalom dan selamat pagi kepada saudara-saudari. Puji Tuhan, sekali lagi kita bertemu di dalam kebaktian online kita pada pagi ini, dan saya berdoa agar Tuhan akan terus menjaga dan juga memberkati kalian di mana sahaja kalian berada pada saat ini. Dan pada pagi ini kita sekali lagi akan meneruskan siri kobahan kita, yaitu dibenarkan di dalam iman, di mana pada pagi ini kita akan menyentuh topik pergulutan di dalam Roma 7 ayat 1 hingga 25. Namun disebabkan oleh kekangan masa, kita akan hanya membaca di dalam ayat 1 hingga 8, 14 hingga 15 dan juga 21 hingga 25. Dan tanpa membuang masa, mari kita membaca firman Tuhan ini bersama-sama. Saudara-saudaraku, tentu kamu faham akan apa yang hendak aku katakan, kerana kamu semua memahami hukum. Seseorang berada di bawah kekuasaan hukum hanya selama dia masih hidup. Seorang wanita yang bersuami umpamanya terikat oleh hukum kepada suaminya hanya selama suaminya masih hidup. Tetapi jika suaminya meninggal, wanita itu bebas daripada hukum yang mengikatnya kepada suaminya. Jika wanita itu hidup dengan lelaki lain semasa suaminya masih hidup, wanita itu dikatakan berzina. Tetapi jika suaminya meninggal, dari segi hukum, wanita itu sudah bebas. Jika dia berkahwin dengan lelaki lain, dia tidak berzina. Saudara-saudaraku, begitu juga halnya dengan kamu. Dari segi Taurat, kamu sudah mati, kerana kamu sebahagian daripada tubuh Kristus. Kamu sekarang menjadi milik Dia yang sudah dibangkitkan daripada kematian, supaya kita menjadi berguna bagi Allah dalam kehidupan kita. Dahulu kita hidup menurut tabiat manusia, dan pelbagai keinginan yang berdosa timbul dalam diri kita kerana adanya Taurat. Hal itu menyebabkan kita melakukan perkara-perkara yang mengakibatkan kematian. Tetapi sekarang kita bebas daripada kuasa Taurat. Kerana kita sudah mati terhadap Taurat yang dahulu menguasai kita, kita tidak lagi mengabdikan diri kita dengan cara lama menurut hukum yang tertulis. Tetapi sekarang kita mengabdikan diri menurut cara baru yang ditunjukkan oleh Roh Allah. Jika demikian, apakah yang dapat kita katakan? Adakah Taurat itu jahat? Tentu tidak. Tetapi Tauratlah yang menyebabkan aku tahu akan dosa. Jika Taurat tidak mengatakan, jangan tamak akan harta orang, aku tidak tahu akan ketamakan. Melalui hukum itu, dosa mendapat peluang untuk membangkitkan pelbagai ketamakan dalam diriku. Jika tidak ada hukum agama, dosa tidak berkuasa. Taurat berasal daripada Allah, dan setiap hukum berasal daripada Allah. Maka setiap hukum adil dan baik. Kita tahu bahawa Taurat berasal daripada Roh Allah. Tetapi aku ini hanya manusia yang dijual sebagai hamba kepada dosa. Aku tidak memahami perbuatanku sendiri. Perkara-perkara yang ingin aku lakukan, tidak aku lakukan. Tetapi perkara-perkara yang aku benci, itulah yang aku lakukan. Oleh itu aku mendapati hukum ini berlaku. Apabila aku mahu melakukan yang baik, yang jahat sahaja menjadi pilihanku. Batinku suka akan hukum daripada Allah. Tetapi aku sedar bahawa dalam diriku ada hukum lain yang bertentangan dengan hukum yang diakui oleh akal budiku. Itulah sebabnya aku ditawan oleh hukum dosa yang menguasai diriku. Beginilah keadaanku. Aku mentaati hukum Allah dengan akal budi sahaja. Sedangkan tabiatku sebagai manusia mengikut hukum dosa. Alangkah malangnya aku ini. Siapakah yang dapat menyelamatkan aku daripada tubuh ini yang membawa aku kepada kematian? Aku bersyukur kepada Allah, Dia menyelamatkan aku melalui Yesus Kristus. Mari kita berdoa. Tuhan, kami bersyukur atas firman Engkau pada pagi ini Bapa. Saya berdoa agar Engkau yang terus membukakan mata rohani kami,
membukakan telinga rohani kami dan juga membukakan pintu hati kami Bapa Tuhan untuk menerima Bapa Tuhan firman daripada Engkau Bapa Tuhan dan juga menerima ayat dorongan daripada Engkau dalam kehidupan kami Bapa. Dan juga pada saat ini saya berdoa agar Roh Kudus-Mu yang terus memimpin setiap pribadi kami, agar kami menjadi manusia yang bijak di dalam Engkau Bapa Tuhan dan juga hidup menuruti kehendak Engkau Bapa. Terima kasih Tuhan, terima kasih Bapa Tuhan. Kami angkatkan setiap doa Engkau Bapa. Dalam nama Yesus kami berdoa mengucap syukur. Amin. Apabila kita menjadi seorang Kristian, kita adalah ciptaan baru. Yang lama telah pergi dan yang baru telah datang. Dengan itu kita mengharapkan semua masalah kita akan hilang. Namun pada hakikatnya kita masih lagi menghadapi pergelutan ataupun pergumulan di dalam kehidupan kita. Dan kita tidak akan dapat lari daripada setiap masalah dalam kehidupan kita pada saat ini. Kita masih lagi mempunyai kecenderungan untuk melakukan perkara-perkara yang berdosa ataupun melakukan perkara mengikuti kedagingan kita. Walaupun kita sudah bergelar sebagai Kristian ataupun bergelar sebagai anak Tuhan. Seringkali kita bergelut dengan membuat keputusan yang betul dalam kehidupan kita. Kita berbelah bagi antara melakukan sesuatu yang jahat ataupun melakukan sesuatu yang baik dalam kehidupan kita. Jadi pada message pada hari ini, kita melihat dalam 3 ilustrasi. Di dalam pergelutan ini, kita akan melihat ilustrasi yang pertama, yaitu ayat 1 hingga 6, yaitu 2 suami, di mana kita bebas daripada suami pertama kita, yaitu dosa, dan kita bersatu dengan Kristus melalui Roh. Dan isi yang kedua yang kita akan belajar pada pagi ini, yaitu 2 bahagian di dalam ayat 7 hingga 14, di mana kita mendapati bahawa dosa jahat mengeksploitasikan ataupun mencemarkan hukum yang baik, dan hukum yang baik ianya mendedahkan kejahatan dosa. Dan isi yang ketiga adalah ilustrasi mengenai 2 tuan di dalam ayat 15 hingga 25, di mana mengatakan bahawa kita adalah hamba kepada dosa yang hidup di dalam daging kita, dan juga kita adalah hamba kepada hukum Tuhan di dalam pemikiran kita. Jadi mari kita melihat di dalam isi yang pertama, ilustrasi yang pertama, yaitu 2 suami dalam ayat 1 hingga 6. Di sini kita diberikan di dalam contoh yang berlaku setiap hari dalam kehidupan kita, yaitu seorang wanita yang sudah berkahwin dengan suaminya. Selagi suaminya masih hidup, wanita tersebut terikat dengan undang-undang. Tetapi jika dia mati, suaminya mati, wanita itu bebas untuk berkahwin semula. Dan sekiranya seorang perempuan yang sudah bersuami bersetubuh dengan lelaki yang bukan suaminya, maka perempuan itu disebut berzina. Betul atau tidak? Selama suaminya masih hidup. Tetapi jika suaminya mati dan dia berkahwin dengan orang lain, maka dia tidak disebut sebagai perempuan yang berzina. Amen. Begitu juga kita pernah berkahwin ataupun terikat dengan undang-undang. Ini adalah hukum moral dan juga membuatkan kita berusaha lebih keras lagi untuk melakukan kebaikan. Semakin kita berusaha, semakin kita sedar bahawa adalah mustahil untuk kita lakukan untuk menjadi baik sepanjang masa. Sebab apabila kita gagal, ada perasaan bersalah ataupun perasaan malu dalam diri kita yang membuatkan kita merasa kita sentiasa dikutuki oleh orang di persekitaran kita ataupun dihakimi oleh orang di persekitaran kita. Jadi kita melihat ini merupakan sesuatu beban yang besar bagi kita sehingga kita tidak mampu tanggung, di mana kita melihat hukum ini ianya membangkitkan nafsu dosa kita dan juga menghasilkan buah maut. Tetapi apabila kita meletakkan iman kita kepada Kristus, kita mati kepada hukum Taurat, di mana undang-undang tidak lagi memegang ataupun mengikat kita, kerana kita kini telah bersatu dengan Kristus. Dan ianya merupakan kasih karunia Tuhan. Undang-undang boleh menggoda kita untuk percaya bahawa usaha kita walaupun jika ianya adalah 1% boleh menyelamatkan kita. Walau bagaimanapun hanya kematian dan kebangkitan Yesus sahaja yang boleh menyelamatkan dan juga membangkitkan kita. Dan di dalam penyatuan baru ini bersama dengan Tuhan, kita sebenarnya belajar untuk membuahkan hasil di dalam kerajaan Dia. Dan kita telah dibebaskan daripada suami pertama kita, yaitu dosa. Dan kini kita telah bersatu dengan Kristus melalui Roh. Daripada kita melayani hukum Taurat ataupun kod-kod yang bertulis,
kita kini melayani Tuhan dengan roh. Amin. Kerana kita telah mati bersama dengan Kristus, hukum Taurat tidak lagi menghukum kita. Kita bangkit semula apabila Kristus dibangkitkan. Dan sebagai orang baru yang percaya kepada Tuhan, kita adalah kepunyaan Kristus. Dan rohnya membolehkan kita menghasilkan buah yang baik bagi Tuhan. Dan kita sekarang berkhidmat bukan dengan hanya mematuhi sekumpulan peraturan, tetapi kita melayani Tuhan dengan hati ataupun pemikiran yang diperbaharui, yang melimpah kerana kasih karunia yang telah dicurahkan ke atas setiap pribadi kita semua. Jadi apabila seseorang telah mati daripada kehidupan lama dan menjadi milik Kristus, kehidupan baru telah bermula. Dan kita melihat orang-orang yang tidak percaya, mereka hanya tertumpu kepada kepuasan pribadi mereka sendiri. Mereka tidak mengikuti Kristus. Mereka tidak mengikuti Kristus, hanya mempunyai pendirian mereka sendiri sebagai sumber kuasa kehidupan mereka. Jadi sebaliknya, Tuhan berada di tengah-tengah kehidupan Kristian, di mana Tuhan membekalkan kuasa untuk setiap orang yang percaya kepadanya. Jadi orang yang percaya akan mendapati apabila kita melayani Tuhan, cara kita memandang dunia berubah apabila kita memberikan diri kita dan kehidupan kita kepada Kristus Yesus itu sendiri. Setengah orang cuba berusaha mencari jalan untuk datang kepada Tuhan dengan menjaga satu set peraturan di mana mematuhi 10 perintah seperti menghadiri gereja dengan setia ataupun melakukan perbuatan baik. Tetapi semua usaha ini hanya akan membawa kita kepada kekecewaan dan keputusasaan, di mana secara long term ataupun secara jangka masa yang lama, sekiranya kita bersandar pada kekuatan diri kita sendiri, kita akan menjadi letih. Sekiranya kita tidak bersandar kepada kekuatan Tuhan ataupun kasih karunia Tuhan di dalam kita melayani Dia. Namun kerana pengorbanan Kristus, jalan menuju kepada Tuhan sudah terbuka luas dan kita boleh menjadi anak-anaknya hanya dengan meletakkan iman dan kepercayaan kita kepadanya. Jadi tidak lagi cuba datang kepada Tuhan hanya dengan mematuhi satu set peraturan. Kita sebenarnya boleh menjadi lebih menyerupai Yesus Kristus apabila kita memberi keputusan ataupun membuat keputusan menolak tuan lama, iaitu menolak dosa kita dengan mengikuti jejak langkah Yesus Kristus dan juga melakukan firman-Nya. Jadi kita membiarkan Roh Kudus Tuhan untuk mengalihkan pemandangan kita daripada berfokus kepada kehidupan diri kita sendiri ataupun berfokus kepada standard ataupun prestasi yang kita ingin capai, kepada apakah tujuan Yesus dalam kehidupan setiap pribadi kita semua. Jadi saya ingin mengajak setiap pribadi kita semua di sini untuk kita terus bangkit dan hidup di dalam roh Tuhan, di mana kita membenarkan Tuhan bekerja dalam kehidupan setiap pribadi kita semua. Dan kita berfokuskan apa yang Tuhan ingin lakukan dalam kehidupan kita. Mari kita berbalik semula kepada tujuan utama Yesus dalam kehidupan kita. Amen. Jadi Dia, itu Yesus, akan membebaskan setiap pribadi kita semua di sini untuk melayani Dia dengan penuh kasih dan kesyukuran. Dan ini adalah merupakan cara hidup dalam roh yang baru, di mana setiap pribadi kita semua belajar untuk bebas daripada dosa kita dan kita terus bersatu dengan Kristus melalui roh. Jadi itulah ilustrasi yang pertama di dalam pergelutan kita bersama dengan dosa. Kita katakan tidak kepada dosa dan kita memberikan hidup kepada Tuhan supaya kita boleh bersatu di dalam Kristus melalui roh. Jadi sekarang kita melihat kepada ilustrasi kedua di dalam pergelutan kita, di mana kita melihat dalam dua bahagian dibandingkan antara satu sama lain, iaitu hukum dan dosa. Hukum dan dosa dibandingkan antara satu sama lain. Jadi poin yang kedua adalah dua bahagian. Memandangkan perumpamaan dua suami adalah mengenai hukum dan Kristus, timbul satu persoalan, yaitu adakah kita menyamakan hukum dengan dosa? Adakah hukum itu adalah dosa? Adakah hukum itu adalah sesuatu yang berdosa? Di sini ia katakan dalam ayat 7, dia katakan tentu saja tidak. Jadi banyak ajaran sesat yang telah diajarkan menggelarkan hukum sebagai sesuatu yang jahat dan tidak baik bagi orang yang beriman. Kita perlu mempunyai pemahaman yang betul, dan ini datangnya dengan membaca petikan ini dengan teliti. Di mana ayat 7 hingga 14 ini ianya merupakan petikan yang membandingkan dosa dan hukum. Jadi kita mulakan dengan asas terlebih dahulu bahwa hukum itu sebenarnya adalah baik.
undang-undang itu adalah baik. Dan dosa adalah sesuatu yang jahat, di mana dosa ini membawa kepada kematian. Jadi kita melihat hukum yang baik ini, ianya membantu mendedahkan dosa yang jahat. Jadi melalui hukum Taurat, kita mengetahui apakah itu dosa. Jadi contoh yang diberikan adalah kita mengingini sesuatu. Kita tidak tahu bahawa mengingini sesuatu itu adalah salah jika undang-undang tidak memberitahu kita. Jadi hukum itu adalah sesuatu yang kudus, sesuatu yang benar, dan juga merupakan sesuatu yang baik. Jadi hukum yang baik ini membantu mendedahkan dosa menjadi dosa sepenuhnya. Amen. Dan begitu juga dosa yang jahat ini, ianya mengeksploitasikan ataupun mencemarkan hukum yang baik. Di mana dosa sebaliknya, ianya mengeksploitasikan hukum seperti mana saya katakan awal tadi. Dan kehadiran undang-undang ini menghadirkan lebih banyak dosa. Kenapa saya katakan kehadiran undang-undang membangkitkan lebih banyak dosa? Sepertinya kita katakan, kita melanggar lampu merah. Sekiranya pemerintah tidak mengatakan melanggar lampu merah adalah sesuatu perbuatan yang salah, kita akan menganggap bahawa apabila kita berjalan ataupun bawa kereta melebihi daripada lampu merah, ianya merupakan sesuatu perkara yang normal. Tapi apabila pemerintah meletakkan satu standard bahawa lampu merah adalah masa untuk kita berhenti, kereta tidak sepatutnya berjalan, dan juga apabila kita melimpasi lampu merah tersebut, kita telah melakukan sesuatu kesalahan di sisi undang-undang. Jadi kita telah pun berdosa. Jadi pernahkah anda tergoda untuk menyentuh pameran muzium apabila dikatakan jangan sentuh? Saya percaya ramai antara kita semua di sini, apabila dia katakan jangan sentuh, tapi hati kita katakan bolehkah sentuh, bolehkah tidak sentuh ini? Kita mengingini untuk menyentuh pameran muzium tersebut. Pernah anda rasa sedemikian? Saya pernah. Jadi kita lihat di sini apakah yang berlaku kepada Adam dan Hawa juga apabila syaitan menggoda mereka untuk memakan buah yang disuruh oleh Tuhan supaya mereka tidak makan. Hawa tetap makan. Jadi kita dapat melihat di sini dosa menipu kita dan juga memikat kita. Akibatnya adalah apa? Akibatnya adalah kematian. Jadi berhati-hatilah bahawa dosa mampu untuk mengeksploitasikan hukum. Ianya menipu kita di dalam dua keadaan. Di mana ia menipu kita bahawa kita harus berusaha lebih keras, dan dengan berusaha lebih keras supaya kita dapat menyelamatkan diri kita di dalam sesuatu situasi. Dan juga ia menipu kita bahawa undang-undang itu adalah sesuatu yang buruk. Jadi oleh itu undang-undang adalah sesuatu yang baik. Jangan pertikaikan perjanjian lama dengan perjanjian baru, di mana kita melihat guru-guru palsu suka memutarbalikkan kitab suci, di mana memanggil perjanjian lama sebagai sesuatu yang legalistik dan perjanjian baru merupakan sesuatu yang kasih karunia. Tuhan adalah Tuhan yang pemurah sepanjang perjanjian lama ataupun sepanjang perjanjian baru. Karena Tuhan kita tetap sama dari dulu hingga ke sekarang. Amen. Jadi hukum itu adalah sesuatu yang baik apabila kita menggunakannya dengan cara yang betul, yaitu mendedahkan dosa kita. Jadi undang-undang di sini saya ingin katakan, ianya tidak mempunyai kuasa untuk menyelamatkan setiap pribadi kita semua di sini, di mana ia bertujuan untuk memberitahu kita bahawa kita sama sekali tidak berdaya dan tidak berdaya untuk menyelamatkan diri kita sendiri. Jadi hukum itu bertujuan untuk menunjukkan kita kepada Dia yang boleh menyelamatkan, yaitu Yesus Kristus, di mana kita melihat dalam ilustrasi yang kedua ini tadi bahawa dosa jahat mengeksploitasikan ataupun mencemarkan hukum yang baik, dan juga hukum yang baik membantu kita mendedahkan kejahatan dosa. Dan mari kita melihat di dalam pergelutan yang ketiga, ilustrasi yang ketiga, yaitu dua tuan di dalam ayat 15 hingga 25. Di mana kita perhatikan bahawa walaupun kita telah mati kepada hukum dan dosa melalui pengalaman hidup kita, kita masih lagi tetap bergumul sebagai manusia biasa di dalam kehidupan kita. Secara dalaman kita masih lagi bergumul. Amen. Di mana kita dapat melihat Paulus sendiri telah memberikan contoh pengalaman kehidupan dia, di mana dia mengatakan dia merupakan hamba kepada dosa yang hidup dalam daging. Di mana Paulus berkata, dia mahu berbuat baik. Dia bersetuju bahawa undang-undang adalah baik. Tapi apa yang dia lakukan? Dia lakukan sebaliknya.
di mana di dalam ayat ke-16 telah mengatakan Paulus melakukan sesuatu yang dia benci, bukan sesuatu yang dia suka. Malah bukan itu sahaja, dia tetap melakukan dosa tersebut. Jadi mengapakah ini berlaku? Paulus mendapati bahwa ia adalah dosa yang hidup dalam dirinya sendiri. Begitu juga Paulus mengatakan ianya merupakan hamba kepada hamba Tuhan, hamba kepada hukum Tuhan dalam fikirannya. Kerana kita melihat Paulus mengatakan dalam ayat 21, Paulus menyukai hukum Allah di dalam akal budinya. Begitu juga dalam setiap pribadi kita semua di sini. Kita tahu apakah itu firman Tuhan. Tapi ada kalanya kita tidak melakukannya. Sebaliknya kita melakukan dosa yang berbalik ataupun yang orang katakan opposite, bertentangan dengan firman Tuhan. Jadi setiap pribadi kita semua di sini, kita adalah hamba kepada dosa yang hidup dalam daging kita. Seperti mana Sis Mina dikongsikan pada minggu yang lepas, di mana kita belajar untuk mati kepada tuan lama kita. Kita belajar untuk menolak kepada tuan lama kita, iaitu dosa kita. Kita belajar untuk memberikan kehidupan kita mengikuti jejak langkah Yesus dalam kehidupan setiap pribadi kita semua di sini. Walaupun pemikiran kita tahu apakah itu firman Tuhan, kita suka membaca firman Tuhan, tapi kadangkala disebabkan dosa yang ada dalam diri kita, kita seringkali mengikuti kehendak daging kita melakukan sesuatu yang bertentangan dengan firman Tuhan. Apa kata pada hari ini, melalui 3 ilustrasi ini, kita tidak hanya hidup datang kepada Tuhan hanya mematuhi setiap aturan yang ada, tapi sebaliknya kita memberikan kehidupan kita kepada Tuhan dan juga kita membenarkan Roh Kudus Tuhan bekerja dalam setiap pribadi kita semua di sini supaya kehidupan kita diubah melalui kekuatan Tuhan dan juga bukan melalui kekuatan diri kita sendiri. Amin. Supaya setiap pribadi kita semua tidak lagi bergelut dalam kehidupan kita mengikuti kekuatan diri kita sendiri, tapi kita bergelut dalam kehidupan kita walaupun kita struggle dengan kehendak daging kita. Kita percaya Tuhan yang akan membantu kita mengubah sikap kita, mengubah karakter kita, supaya setiap pribadi kita mampu untuk memberi kemuliaan dalam kerajaan Dia. Amen. Jadi secara kesimpulan dia, setiap daripada kita mengalami pergelutan dalam kehidupan. Jadi saya ingin mendorong setiap pribadi kita semua di sini, jangan bersandar kepada kekuatan diri kita sendiri, tapi kita bersandar kepada kekuatan Tuhan. Minta Tuhan untuk mengubah setiap pribadi kita semua. Jangan biarkan dosa terus berakar dalam kehidupan kita. Jangan biarkan setiap sikap negatif terus berakar dalam kehidupan kita. Kerana kita adalah anak-anak Tuhan yang lama telah berlalu, yang baru telah datang. Jadi marilah kita datang kepada Tuhan dan kita bergantung kepada Roh-Nya. Amen. Belajar untuk membebaskan dosa kita dan terus bersatu dalam Kristus melalui Roh-Nya. Begitu juga kita belajar untuk terus melepaskan dosa-dosa kita supaya kita bukan hanya menjadi hamba kepada hukum Tuhan dalam pemikiran, tapi kita menjadi hamba yang terus melaksanakan hukum Tuhan dalam kehidupan setiap pribadi kita semua. Amen. Mari kita berdoa. Tuhan, kami bersyukur atas firman Engkau. Ajar kami untuk bersandar kepada kekuatan Engkau Bapa Tuhan dalam setiap apa yang kami lakukan. Tuhan, kami tahu kami adalah manusia yang berdosa. Seringkali kami mengikuti kekuatan diri kami sendiri. Seringkali kami mengikuti pengertian diri kami sendiri. Namun Tuhan, pada saat ini kami serahkan semua ke dalam Engkau. Kerana kami tidak hanya mahu menjadi pendengar firman Engkau, tapi kami mahu untuk belajar menjadi pelaksana firman Engkau dalam kehidupan kami. Tuhan, kami tahu kekuatan kami memiliki limitasi. Tapi pada saat kami bersandar pada kekuatan Engkau, kami membenarkan Roh Kudus-Mu terus mengubah setiap pribadi kami semua. Kami akan menjadi anak-anak yang berkemenangan dalam Engkau Bapa Tuhan. Terus pimpin kami Bapa Tuhan, agar kami terus belajar menyerahkan kehidupan kami ke dalam tangan Engkau. Agar setiap pribadi kami semua di sini Bapa Tuhan, di dalam setiap pergelutan kehidupan kami serahkan bagi Engkau. Agar Engkau yang terus memimpin kami, yang terus menguatkan kami, yang terus Bapa Tuhan mengubah, membentuk kami Bapa Tuhan dari kemuliaan ke kemuliaan ya Bapa Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Bapa Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa mengucap syukur. Amin. Haleluya. Yeah.
ku pandang, gunung menghadang setiap langkahku, setiap jalanku. Jiwaku pun bangkit, imanku pun bangkit. Kau besertaku, kau menjagaku. Tak usah ku takut, kau bersamaku. Hadiratmu nyata, menenangkan jiwa. Tak ada yang mustahil, tak ada yang tak mungkin. Kau besertaku, kau menjagaku. Yeho, kau kuatku, kau imanku, kau berikan harapan baru. Kaulah segalanya. Oh, tiada yang mustahil bagi orang yang percaya. Yang percaya di sini. Saat ku pandang, gunung menghadang setiap langkahku, setiap jalanku. Jiwaku pun bangkit, imanku pun bangkit. Kau besertaku, kau menjagaku. Oh, tak usah ku takut,